Hello, Pingrang, Dali. Singi sungun tak pelim bekarang wa. Bekarang wa mengan Dali cirang belungin dah lah. Oh, misu kena tamengan. Asung north south to lang ura tikit kawamu aja. Asung komen wa nak bekar mengen. Ini mengan singa west west to lude. Bekar belungin wajuk. Masih mang daun yang nak tamengen mo. Cirang dah lah. Balik tanah cirang dah lah cem. Dengan asimong ikan akan mungkin, wadai cireng chongke basa, atau cibi madai wadai tan dalda bacok ne bate, wadai chongke bat cireng mani keman, agri dalja, asimong dalu dalu video kunyang akan mungkin mau. Bol cireng mama nak li dalu ya. Tak pelit sihir nak makan tak lah ha. Dia sujok tak pelit sihir dengan ni boh belokin tak lejok sirang moya gemak belokin tak lah ha. Ya rah apal mama ngerpeling jok. Ya ni bo, kasih. Aduk cip longin. Ya deh, cireng chongke basa. Si dalke bade, cibi made, unan bat di daljok. Drum gap nam plingjok. Ni bo. Irangan siring dong lah, cuna cuna siring rang. Siapa cuma ini? Cuy, ni ada jokong ini. Hehehe, ini susah. Hei, orang cipak tiri jokong lah. Ya, cakrang ban ini apa sih ini ya? Kita sujuk seringu ni. Daunan, mukawanya. Baru baju nak pelingjok, cak ni baju ni. Untuk baju ni mukawa. Tahu baru baju nak ni ha? Bangzainjok baru baju ni. Orang macam ni ni bukan? Hei, wah, setahun ni ni betul punya cini na. Wah, cakap cakap cakap. Hei, cium. Gimana kalian video dia san? Gimana video aku tonton kamu? Insya Allah sekarang tu kamu telah bye bye.